Anak-anak muda kita dah lain, tak macam kita tuan-tuan. Sekarang anak muda dah tak macam kita. Dia belajar hukum tu dalam TikTok. Saya ni pensyarah fik fatwa. Mengajar kat universiti empat mazhab. Anak saya balik rumah, dia cakap, "Papa, hari ni adik belajar tayammum." "Oh, bagus, bagus, bagus. Alhamdulillah. Adik belajar kat sekolah ke?" "Tak, tak, tak. TikTok." "Tapi betul apa dia belajar sekarang ni? On TikTok, TikTok. Orang tua TikTok." Huduh tu tuan-tuan. Tu yang orang tua-tua kata buat TikTok dalam. Tak, tak, tak kena. Bukan, bukan zaman dia. Budak buat sesuai. Tapi inilah zaman dia. Sekarang ni dia tahu benda-benda luar semua melalui TikTok, melalui Facebook, melalui Instagram. Jadi apa yang kita kena ambil iktibar daripada peristiwa Isra dan Mi'raj, kita nak bagi tahu pada anak-anak kita, generasi kita, bahawa kita kena kenal siapa Muhammad sallallahu alaihi wasallam.